Oh. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai. Kembali lagi ke Zhaf Vlog. So hari ni kita nak buat sedikit reaction video. Aku sebenarnya tak berapa nak buat sangat reaction trailer ni, tapi aku tertarik dengan sebuah trailer terbaru daripada Universal Pictures ni, iaitu Five Nights at Freddy's. Kalau tak silap aku, siapa yang share ni? Jason Blum kot. Dia punya inilah production film yang keluarkan Five Nights at Freddy. Jom kita tengok dulu official teaser untuk Five Nights at Freddy. You guys ready? 3, 2, 47 second ya. Macam penat je buat video ni. You guys ready? 3, 2, 1. Welcome to Freddy Fazbear's Pizzeria, where fantasy and fun come to life. Hit it, guys. If you're watching this video, it means you've been selected as Freddy's newest security. Itu Josh Hutchinson eh nama. Dulu dia cerita apa? So much fun together. What the? Eh, tadi tu bukan Shaggy ke? Oh. Dia orang mengambil setting playground kanak-kanak, bukan playground dan dia sebuah macam fast food punya tempat yang ada anak patung semua ni. Dan anak patung ni dah di abandon dan bertahun-tahun ada budak ni. Aku tak faham kenapa dia datang situ dan kena kacau. Okay, benda tu technically aku rasa macam it's a fresh idea. Aku tak pernah terfikir pun filem yang jalan cerita dia macam tu. Tapi anyway, it looks good, like fucking good. Aku nak check betul ke pelakon tu ni Five Nights 5 malam dekat situ. Kau perlu otak dah. Ni babi lama. Okay, Oh ni dia daripada game. Oh aku tekan-tekan dia tiba-tiba keluar game lah kan. Oh, media franchise, the first video game pada 2014 baru lagi. Game apa? Game seram ke? Sekejap, aku tengah search film je. Ni apa pula tu? Ah, betul lah, Matthew Lillard. Pelakon ni dalam Scream yang pertama dan juga Scooby-Doo dia jadi ni Shaggy. Dan juga Josh Hutcherson, okay. Oh, Elizabeth Liu. Oi, banyak muka-muka familiar lah dalam film ni. Alright, okay. Tak sabar. Aku fan Elizabeth Liu since You. So tak sabar nak tengok cerita Five Nights at Freddy's. So apa pandang you guys tentang trailer ni? Okay, korang boleh tinggalkan komen ke bawah. Jangan lupa like, share dan juga subscribe channel Pure Pixels. Dan jumpa lagi pada Zhaf Vlog yang akan datang. Thank you.